So ha. Guys. Ha. Eh, lembut sikit, lembut sikit. Start balik. Okay. Sekali lagi ya. 1 2 3. Hi guys. Eh, tak boleh. Dia sekali lembut. Macam ni. Kena macam ni. Hi guys. Okay, okay. Okay guys, kita berada di Kuala Perlis sekarang bersama dengan Cik Ati. Ha. Guys, kami nak cerita kat hangpa satu story, jom ikut. Okay, mai. Mai. Motor baru. Motor baru. Motor baru. Bukan nak cerita pasal motor baru. Bukan nak cerita motor baru, motor baru. Alright, assalamualaikum, selamat pagi guys. So, pagi ni abang nak ride breakfast guys. So, hari ni abang pakai memang very simple. Abang pakai ni kasut apa ni? Timberland. Oh, Timberland. Dah lama tak pakai, nampak pecah sikit dah dia punya bahagian situ. So, hari ni pakai baju. Keadaan cuaca memang panas hari ni. So, abang pakai arm sleeves ya guys. Macam itulah. So, motoris abang terbengkalai kat sini guys. Okay, jom. Hari ni ada story abang nak story dekat korang. Sebab hari ni abang pakai standard bike. Korang tengok ada ekor belakang, ada number plate, ada side mirror, dan juga number plate besar kat bahagian depan guys. Tapi sebelum abang nak teruskan video ni guys, apa kata kita bagi laluan dulu untuk bumper ini. Okay, assalamualaikum, selamat pagi guys. Bagi korang yang baru singgah kat channel abang, abang nak ajak korang follow abang di semua platform social media, di Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, dan juga korang subscribe channel abang. Dan jangan lupa tekan butang loceng untuk dapatkan notification guys setiap kali ada video-video terbaru. Okay, korang sama abang Jiku Yaksi seperti biasa guys. Abang ni banyak memaparkan tentang pemotoran, review part dan accessory vlog, dan abang juga ada share beberapa tips lah untuk YouTubers bermula guys. So, dah lama tak pakai glove ni. Glove ni warna brown, tapi dah kena panas, dah jadi sampai warna hijau guys. Okay, so kita orang ku start dulu, nanti kita sembang atas motor guys. Okay, so yang tu Gufur, dia selalu maintain abang punya ni rumput. Okay, kejap lagi kita sambung guys atas motor. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ke-823. Okay, dah wamek. Wamek pula dah. Okay, dah wamak dah. Sekejap eh, mak tak boleh pagi lagi, bising dia. So Gufur tu dia maintain selalu abang punya rumput, kalau naik lalang dia nanti cabut lah. Kejap kita sambung guys. Okay, nak cerita kat korang pasal abang set up bike abang jadi macam keluar daripada kilang guys. Sebab baru ni abang kena tahan dengan JPJ, so diarah untuk buat inspection. Tapi satu bagus dia, sebab dia orang tak mention abang punya exhaust system. Cuma dia orang nak number plate dan juga side mirror pasang balik dan hantar untuk inspection. Tapi surprisingly guys, abang cuma pasang side mirror bukan original, which is abang pakai yang aftermarket. Ni side mirror kan, ni boleh pusing kan nampak. Okay, side mirror ni still consider pasang side mirror. Okey lah, yang ni accessory as a winglet, dan number plate lah. Number plate cuma
Dia cakap abang still pakai yang fancy juga. Tapi sebab clear lah, bukanlah fancy, sebab rapat sikit. Abang pun tak dah lama tak pakai. So abang pergi kedai untuk buat dia, yalah, dah nak buat kan. Abang cakap dia suruh pilih number, dia suruh pilih font yang macam mana kan. So abang pun pilih font yang macam tu, dan papan abang minta kecil sikit. So dia mungkin dia terpaksa letak rapat lah, sebab papan kecil kan. Nak pergi buat inspection pun nak bagi nampak nice. Tapi dia just cakap lah, number plate abang tu still tak ikut, dia kata. Tapi clear, nampak besar kan. Diorang pun tolak ansur lah guys. Tolak ansur lah juga. Maksud dia macam diorang dah minta kita untuk ubah dan hantar motor pasang ekor belakang kan. So kita ikut semua, so tak ada masalah pun. So alhamdulillah. So inilah motor, nampak macam keluar kilang guys. Yang penting exhaust system tak kena guys. Kalau kena exhaust, buat dia sita, aduh, memang pakai exhaust standard lah cerita dia. So nanti kita sambung dekat tempat RV pertama guys, okay? So tempat RV pertama ni dekat Pretonas Kulim Square. Which is tak jauh sangat lah daripada rumah abang. Tapi kena guna, still guna jalan belakang nak ke Kulim Square tu. Tapi kalau guna jalan depan pun should be no problem. Tapi mungkin traffic light banyak, so abang decide untuk pakai jalan belakang. So for the time being sekarang ni memang abang akan remain pakai set mirror dan juga number plate besar guys, sebab minggu depan nak ke Terengganu, ke Kelantan, ke Terengganu untuk end year, right? Bagi korang yang berada di kawasan Kelantan dan Terengganu, 16 di Terengganu, 16 di Kelantan, 17 di Terengganu guys. Mati pula. Okay, 16 di Kelantan, 17 di Terengganu. So abang akan ada 2 hari kat sana. Tak ada program pun sebenarnya, kita orang nak ride makan-makan je. Nak ride makan-makan, lepas tu nak chill-chill, nak buat BBQ sebelah malam, macam tu je lah. Okay, lepas tu abang akan remain macam tadi abang cakap. Abang akan pakai lagi set mirror dan ekor belakang ni. Dan disebabkan tahun, ujung tahun guys, ujung tahun ni kalau korang tengok, operasi memang akan ada bulan 11 dan bulan 12 ni, operasi berterusan. Jadi sebenarnya tak ada masalah pun operasi kan, sebab bagus je. So kita pun kena respect lah. Bila ada operasi, kita maintain, kita pakai standard everything. Nak cantik boleh guys, tapi kalau boleh terima sakit dia macam ni, okey lah kan. Kalau tak boleh terima sakit, better tak payahlah. So nak sampai dah Kulim Square. So abang rasa semua orang dah sampai dah, tunggu abang. Di Kulim ni kena hati-hati lah sebab motor suka lintas guys. Traffic light tak kira warna apa pun, dia orang nanti hentam ya. Okay, sampai dah guys. Weh, minyak. Lama apa? Lama apa? Baru lah. Jom.
Tak jual lagi eh? Lah, kata nak pakai R2-5. Tu dia kata tak clear R2-5 eh, pelik. Kata nak main tengok. Tak main-main kok, dah WhatsApp. Yang duduk bersalam tu? Aku tak edit, nak bagi RM40. Main tak mau. Balik rumah dia pecah lain. Tak apa, bukan rezeki tau. Tak main pula. Tukar, so minta ke promo eh. Ada juga, amai juga tanya. Haa. Tapi nak minta harga berubah sangat. Sampai RM50. Jangan lah. Tak, jangan kalut. Kalau kita kalut ni follower, subscriber tengok ni, kalau kata nak owner nak jual 55 ya? Kira motor TikTok. Saya kita tambah konten ni. Okay guys, jom. Dengan exhaust dia memang perang habis guys. Perang. So kita ada dengan Iskandar, dengan member kita seorang lagi. Ha? On kan? Okay. So kita dengar dia punya exhaust system guys. Super perang. Yang ni R2-5 pakai cover set bukan. Convert lah ni. Convert. Okay, saya kita nak dengar bunyi dia. Mak jagung halus tak? Siapa tak kenal mak jagung halus tak? Kira betul bukan main motor ke? Betul. Kan, sama yang ni pun Nazar Blade ni. Nazar Blade convert. Dah bawa dah. Ha? Okay. Alright. Ni, ekor belakang. Okay lah. Dengar guys, dengar guys. Mantap. Bismillah. Sekejap kita sambung guys. Okay. Senang lah tadi tengok sekali ya start. Senang. Ni barang jadi rare dah. V2 horsepower turun. Kalau simpan sikit lagi harga ni lah. Boleh. V2 is a nice bike guys. Memang cantik. Okay, jom. Sumi kilang dia tutup guys. Bila kilang dia tutup, sekarang ni dia kira kategori penganggur lah. Tak ada kerja berapa bulan dah. So bila dah tak ada job,
dia pun nak reduce the commitment, so dia nak jual dah motor dia. Kalau korang berminat dengan Ducati Panigale V2 899, bolehlah cuba-cuba merisik. Tapi motor dia memang elok guys. Motor ni simpan dalam rumah ya. Dia simpan dalam rumah motor dia. So kalau korang berminat memang okey sangat-sangat lah. Tapi itulah, kalau boleh abang nak minta dia bertahan sekejap, sebulan dua lagi kalau dah dapat kerja tu boleh maintain balik kan. Sebab motor masih ada loan, kita pun faham dia ada kereta lagi, motor pun 2-3 biji. Lepas tu rumah lagi, anak lagi sekolah kan. Oh, jalan ni lap sedap ni guys. Blind spot. Oh, gua tidak sedap ni. Tak tahulah abang ada chain loop baru ni. Ni keluar-keluar dah. Balon macam ni lah, sakit habis lah rim. Aduh, harap-harap jangan lah. Okay tu, gua pecah. Lagi dua biji tu guys. Pasal mungkin laju sangat kot tadi. So kita orang tunggu dekat tol kepala batas. Okay, nanti jumpa dekat RV seterusnya gurun guys. Beza biru.
Tengah duk main ikut pum mi kono. Oh elok. Gambring. Saya ha, mesti dulu. Tengok ni. Lepas tu ni abang dia ni. Guna otak asli. Bagi. Ha? Bagi-bagi. Oh, bagi-bagi ha. Oi, dicek deh. Buat tipai ni. Dah nak gerak. Alright guys, kita orang dah take 5, kita orang nak gerak sekarang ni. Turun mana abang tak pasti, abang akan follow dia orang je. Hari ni line dia bawa dia punya XADV. Ha, dia baru ambil. So it's a nice bike guys. RM80,000 lebih untuk skuter ni guys. So tahun depan memang pindah ha. Tahun depan pindah daripada Ducati ke Honda. Makas melawan arus. Ah, kita lawan balik. Alright guys. So jom. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal ekong standard. So kita pun dengar lagu lah bawa. Relax lah. Ha? 200? Okay, 200 boleh. Ha. Dengar lagu lah guys. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Guys, kita orang berhenti dekat area mana ni ya? Abang tak pastilah, tapi kita orang berhenti kat sini dulu. Take 5 sebab tunggu ada seorang lagi on the way nak datang kat sini. So kita orang relax kat sini dulu, take 5 dulu, test motor XATV guys. So abang pun bawa tadi motor ni memang super light, super sedap guys. Ha, dia punya torque memang ada kat situ, handling wise memang sangat bagus dan dia punya look almost perfect. So kalau kita nak main motor ni tak banyak sangat main bahagian rim dia, bahagian disc brake, bahagian brake, lepas tu sedikit accessory dan juga pakai exhaust Akrapovic. Baru mantap guys. Dia juga ada manual. Kalau korang nak tahu, masuk boleh pakai manual selain pada auto. So memang dia punya power wise memang ada kat situ guys. So boleh masuk dalam list jugalah. Boleh masuk dalam list. So tengok, dah jadi tontonan ramai guys. So motor ni consider most powerful scooter. 750cc. Dia punya look guys, super nice, super awesome guys. Tengok ke tepi, memang ranji habis lah guys. So kalau ni abalan kita Ducati B4S, so dia baru dapatkan XABB 750. So super nice guys. Tidak weh. Tidak. Ini memang kena pakai. Kena pakai eh. Tak mau lagi biji. Kalau tak mau pakai XADV, pakai zone test. Gila mau usung.
tengok pakai baju kuartal liter macam ni. Ha. So tadi abang punya GoPro guys hampir-hampir jatuh tadi dekat highway. Nasib baik sempat sambut, jatuh kat dada. Kalau tidak memang hanguslah GoPro hari ni. GoPro kalau tidak hangus. So dapat diselamatkan. So abang tak mau dah kat motor. So abang akan ada buat konten sikit, abang kena telefon. So kita orang akan bergerak selepas kawan kita sampai dekat sini guys. So okay guys, kita dah sampai dekat Anjung Keli. So semua kawan-kawan kita sekarang ni so kita orang baru lepas makan dekat Anjung Keli. Tapi tak nampak orang makan ikan keli pun. Tak ambil lah, tak ambil lah. Pasal kita memang tak makan. Tak makan ha. Dia pantang lah, pantang. Abuya Pahang, Abuya Tonton Pantai. Betul ya? Ha. Ni Abuya mana? Ni Rawang. Ha? Rawang. Ini yang besar kepala dia. Betul ya? Kepala. Ini kepala apa? Kepala apa yang nak? Bertama. Okay guys, so kita makan dulu. Lepas ni itinerary kita ke mana? Kita ke masjid dulu. Abu ya. Nampak. Nampak lah. Cikri lepihan. Apa lagi tadi? Lepas tu kejam mata. Jangan lupa awak. Ni. Hashtag. Hashtag awak. Awak. Alright guys, kita mau makan dulu. Then after that baru kita nak ke masjid. And tengoklah selepas tu nak pusing ke mana. Biasalah perlis, panas. Mana? Kuala Perlis ambil gambar? Ya. Betul? Ya. Alright, nice. Kan? Kita nak makan? Tidak. Tidak. Kenyang. Kenyang. Boleh repeat? Nice. So right guys, sampai dekat. Macam setiap tahun kita orang datang kat sini, kita orang akan ambil gambar sebagai kenangan. Ni dekat Jambatan Perlis lah. Jambatan Perlis lah. Kita bukan orang Perlis. So dekat sini kalau korang tengok dia punya landscape guys, very very nice. Dia orang ada atas jambatan ambil gambar guys. So abang dengan Mi, kita orang datang kat bawah pokok ni nak shoot sikit gambar motor kat sini guys. So lepas ni mungkin ke masjid. Kita jamak kat masjid. Lepas tu mungkin beredar lah. Apapun scenery yang ada dekat Perlis ni memang sangat mendamaikan guys. So look so awesome guys. Ha, hari ni motor ni sampai kali kedua dekat Perlis guys. So edang. So jom kita pegang tengok brek. Seriously sejuk guys. Brek terus sejuk. This brek terus sejuk guys. Tengok clipper. Clipper pun sejuk. Hai. Mujarab. Memang pakai edak ni. Ada kesan lah Mi. Memang ada kesan Mi. So far so good. Kata Mi so far so good. Memang guys. Totally this brek dengan clipper. Sejuk terus guys. Sejuk terus. So, kalau kita tengok bahagian belakang sekejap, abang nak try belakang. Belakang panas. Sebab belakang tak ada edak ah. Tak boleh pakai, tapi tak apalah. Yang penting brek depan mesti kena padu guys. So, yang ni edak baru pasang. Kalau korang tengok, ni tank cap look pun so awesome guys. So, abang memang hari ni pakai side mirror. Tapi stiff mirror daripada Rizoma. Macam winglet guys. So far so good. Number plate besar. Eko belakang pun pakai guys. Dengan number plate. So motor ni pun baru saja pergi inspection. JPJ. Nampak tu side mirror, exhaust, standard semua everything guys. So jom kita ke atas tu. Sari kita sambung guys. Panjang hampir dah. Dia memang bengkel sikit lah panjang. Hujung tu dia tak boleh tampung. Ni kalau dipasang kan aku pegang burang ni. Dia tak boleh tampung. Buat video. Kan nak buat video abang.
dengan YouTubers. Apa YouTuber? Toprak. Okay. Satu, semua macam ni. 1, 2, 3. Tak safe. Datang ke Perlis. Wow. Ke Kuala Perlis. Kuala Perlis. It's my village. Wow. Is that Gunung Kinabalu? Thailand. Oh, Thailand. Kingdom of Thailand. Kingdom of Thailand. Kingdom of Indonesia. Kingdom of Indonesia. Wow. Come visit Perlis. Wow. Right? Alright. Sass. Terusan Kampung Wai. Terusan Kampung Wai. Sana ni terusan Mahala ke Timur Tasuk. Untuk dia lepas ayah ke laut. Macam ni kali kedua dah main. Lama dah tak main. Putih? Haa, okey. Ni projek terusan tu. Lepas tebuk bukit. Satu lagi jambatan kat sana boleh naik bot. Okay. Satu bot dia. Oh, di manakah kita? Di, kita kat mana di? Siap. Di apa? Kampung Wai. Terusan Kampung Wai. Terusan Kampung Wai. Wai. X tak ada X. Why? X. X tak ada. X tak ada. Y je. Sama tu. Untuk kita tak aman. Mana Li? Lesak. Okay. Lampu tidak tidak ada nyala. Eh, apa nama site? Ya, wah, cantiknya. Punya cantik. Punya lawa. Punya. Lawa cuba main. Tok tok tok. Tempat dia. Tok tok. Tempat pi tempat dia dua kali. Tempat dia. Okey. So kalau tengok dekat atas ni guys, dia ada macam bukan laut lah, tapi bukit muara. Mungkin laluan ni yang bawa air sampai ke laut. So separuh dah balik guys. Sebab dia kerja, so abang pun ada kerja sebenarnya. Tapi kita layan lah dulu. So kita ada kerja abang. Kita ada dulu K67 ES1000 KBR. Kita ada Avenger RS80. Kita ada ADB 750. Kita ada BMW Ducati. Macam assalamualaikum guys, kita dah berada di Perlis, Kuala Perlis. Terusan Kampung Wai. So hati-hati. Ini perjumpaan Atih dengan Jentera Jentera Ducati V4S. Dia pergi dan tak kembali. Kita ada yang ni. Kenapa ni? Nanti online lah. Dia pedang kecil. Haa. Bila ni sendiri. Weh. Dia beringgut. Oh betul-betul ya, beringgut. Bukan lucah. Oh, bukan. Bukan lucah ha. Bukan. Oh betul lah beringgut sikit. Ada wangi dia macam. Wow. Saya pergi duduk bawah tu tadi. Bawah pokok sedap sikit. Okey, kita tengok perjumpaan Haris. Memang kenal lah Haris dengan BMW. Geng banji. Ah, boleh geng. Next upgrade. Ini ada view. Kekuatan.
Alhamdulillah guys, kita baru lepas menunaikan solat jamak dekat masjid Saidina Abu Bakar Al-Siddiq, seberang ramai Kuala Perlis. So selalu kalau kita ride ke Perlis guys, masjid ni menjadi antara destinasi untuk semua geng-geng ride tak ajak ataupun group biker Sabang. Kita orang akan solat dekat sini. Damai, tenang suasana dia. Kita tengok Mi, macam mana Mi? Berehat so seketika. Yang ni destinasi yang ketiga dah. Selepas kita tadi dah, tadi jambatan apa Mi? Jambatan Terusan Kampung White. Terusan Kampung. Dia laluan air daripada Tasik Timur Tasuk. Dia akan lepas ke laut tu kalau boleh melalui terusan tadi lah. Tadi kira muara lah tu ya? Ya, projek China lah. Daripada tebu bukit. Kalau kita go tu terusan tu kita sampai ke Gangat lah. Okey. Tapi nice lah tempat dia. View dia cantik, view dia cantik. Memang best. So Perlis memang itu antara destinasi yang setiap tahun kita akan bergambar lah, berhenti bergambar kat situ guys. So yang lain tengah solat tak habis lagi guys. Macam mana tadi selepas menunaikan solat? Rasa tenang jiwa, rasa bersih. Rasa bersih lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mi okey Mi? Bersinar Mi, alhamdulillah. So right guys, destinasi terakhir kita di Perlis, di Kuala Perlis. So lembut sikit, lembut sikit. Start balik. Okay. Sekali lagi ya. 1 2 3. Hi guys. Tak boleh. Dia sekali macam ni. Kena macam ni. Hi guys. Okay guys, kita berada di Kuala Perlis sekarang bersama dengan Cik Ati. Guys, kami nak cerita kat hangpa satu story, jom ikut. Okay, mai. Motor baru. Bukan nak cerita pasal motor baru. Bukan nak cerita motor baru. Motor baru jatuh. Baru jatuh. So kita tengok. Allah, ni tak apa sikit. Kalau buh minyak gamat balik lagi confirm okey. Oh, minyak gamat ni ah. Minyak gamat dah lebih-lebih buh plaster sikit. Plaster, minyak gamat, selesai. Okay, settle. Tapi jatuh bodoh. Tak apa sikit dah. Sikit ya kan. Ni balik dia okey ni. Tak payah pergi hospital lah. Tak payah ha. Lining tak apa lah. Sikit lah. Tapi sikit pun yang tu jangan bagi hati banyak sakit tu kan. Masa ni lah kita nak bagi alasan dekat merimu dengan carbon. Ya. Kita akan racun owner untuk pakai Aussie Racing Brembo dengan Brembo punya dress bag dengan clipper. Semua Brembo. Dia pakai Olin ke depan? Fork dia. Showa no. Honda Showa. Honda Showa lah. Big piston. Tapi jangan risau, boleh juga tukar online. Betul ya? Tapi kalau masuk jajan-jajan bangsawan, motor ni akan nampak masuk lebih nice. PNC. Ha ni. Nampak tu. Nampak macam Aussie guys. Tapi ni bukan Aussie. Ni bukan Aussie, ni Ozak. Jom. So semua kita ada dekat Cik Ira Seafood guys. Kita nak minum kan kat sini. Kenyang sangat nak minum. So inilah baik-baik yang join hari ni Abang Mirat guys. So far memang enjoy. Tapi yang geram ni, kita dengan Aussie Rim kena masuk jalan ni guys. Nah, tengok jalan berapa jauh ni, berapa kilometer kena jalan. Tapi tak apa, Rim ni perform memang terbaik lah. Tapi kan, Kal, yang ni load ke padang jarak, padang terukur ni? Load tak tahu ke mana. Mungkin pasal air zaman. Bukan air zaman. Ni musim. Musim panas kot. Tak, sebenarnya Perlis memang panas. Pasal tu korang tengok load dia, air tak ada guys. Air tak ada air. Berenang atas darat. Jam. Jom. Kita masuk dulu. Minum dulu guys. Minum.
Dah dah dah. Jangan jangan. Beritahu nama betul-betul apa dah? Toprak. Muhammad Toprak. Dia tak kenal Toprak yang dalam parlimen dia. YDP. Oh, jaga YDP. Ah. Dia tak kayu tapi. Tak kayu tapi. Tarik balik. Tahu dah. Tahu dah. Tahu. Tahu. Makan lagi. Makan, makan, makan. Abang Ji, makan Abang Ji. Eh, tak mahu, tak mahu, tak mahu. Kenyang. Strawberry spasi. Abang Roy, Allah pergi, bang. So, alright guys. Abang rasa abang nak end video kat sini. Kita orang last photoshoot, photo session dekat Ketam ni guys. Kat Ketam ni. So selesai kat sini lah. Lepas tu kita terus nak gerak balik guys. Okay. So yang ni yang tinggal hari ni sebelum kita balik guys. Nice. Guys, abang nak end video di Alustar Kedah. So baru exit dekat tol Jitra. So hujan dah agak turun, renyai-renyai. Tapi enjoy lah ride hari ni dengan cuaca yang taklah berapa panas. Panaslah juga, bukan tak berapa panas, panaslah juga tapi enjoy lah. Kita orang hari ni dalam berapa belas biji, apa tak kira lah. Tapi ramailah juga kan, so kita orang pergi makan, pergi solat, pergi jalan. Chill, minum air, relax, duduk kat pantai dan sebagainya. So memang enjoy sangat ride ni guys. Thank you for watching guys, bagi korang yang baru singgah kat channel abang, abang nak ajak korang untuk follow abang sekali lagi di semua platform social media, di Facebook, Instagram, Twitter dan juga TikTok. Dan bagi korang, jangan lupa yang baru singgah kat channel abang untuk subscribe. So right guys, abang baru sampai dekat Petron Gurun. Tadi abang nak closing kat situ tapi bateri telefon pula habis guys. So bateri telefon habis. So sebab GoPro ni kan sebenarnya jatuh tadi tapi sempat diselamatkan. So abang simpan dekat motor ni, motor ni XADV. Abang Lan simpan abang punya kamera. So sekarang ni abang sampai kat Gurun. Kita orang dari Siminyak dah dekat Pukul 6. So kita orang nak ciao terus balik guys. So abang rasa video sampai kat sini. Thank you for your support guys. InsyaAllah video ni abang akan release dalam maybe besok. Besok hari Isnin. Sampai jumpa lagi di lain video guys. Assalamualaikum. Kuatir Channel. Bye guys.